Nama saya Tuan Selema binti Tuan Yusof. Saya mengajar di SK Seri Berang selama 14 tahun. Mata pelajaran yang saya ajar ialah subjek sains. PDP saya yang saya gunakan pada hari ini ialah kaedah eksperimen. Apa khabar semua? Baik. Okey, bagus. Baik, pada hari ini kita akan sambung lagi pelajaran kita, iaitu tajuknya ialah sifat kimia bahan. Jadi sebelum kita meneruskan aktiviti hari ini, cikgu ada bawa 3 sampel bahan. Jadi siapa nak rasa bahan yang cikgu bawa ni? Oh, ramai. Okey. Jadi cikgu akan pilih Fariha ke depan. Okey. Fariha pegang yang ni. Pegang dulu, pandang ke kelas. Amni. Okey. Taufik. Okey. Ini special cikgu sediakan untuk kamu semua hari ni. Baik, sekarang cikgu nak Taufik dulu. Buka penutup bekas tu. Buka. Kemudian cuba rasa. Rasa. Apa rasanya? Pahit. Pahit? Rasa pahit. Okey, rasa pahit. Sekarang Amni pula cuba rasa bahan tersebut. Apa rasanya? Manis. Manis. Okey, Nurin pula. Kenapa ni? Rasa masam. Masam. Okey, jadi awak tengok tadi Taufik rasanya pahit, manis, masam. Jadi macam mana kita nak menguji sifat kimia bahan tersebut? Baik, Liana. Menggunakan kertas litmus. Ya, bagus. Kita menggunakan kertas litmus. Jadi untuk menguji sifat kimia bahan, kita menggunakan kertas litmus. Jadi kertas litmus ni ada berapa warna? Baik, Sofia, sila jawab. Merah dan biru. Merah dan biru. Jadi hari ini kita akan melakukan aktiviti, iaitu menguji sifat kimia bahan. Jadi di atas meja kamu, cikgu dah sediakan bahan yang hendak diuji. Okey, kamu boleh tengok semua ada kan? Okey. Jadi semua sekali ada berapa bahan? 12 bahan. Dan di atas meja kamu juga cikgu dah letakkan satu bekas. Okey, yang di dalamnya ada apa? Kertas litmus biru dan juga merah. Jadi kita dah tahu bahawa untuk menguji sifat kimia bahan ni kita menggunakan kertas litmus. Jadi sekarang cikgu akan mengedarkan kad tugasan untuk kamu lakukan hari ini. Okey, jadi boleh tengok satu persatu. Jadi sama di depan sana dalam komputer cikgu ni. Tajuknya ialah sifat kimia bahan. Okey, jadi tujuan dia cuba baca. Okey, itu ialah tujuan dan alat dan bahan yang disediakan ialah, cuba baca. Piring petri, kertas litmus biru, kertas litmus merah, cuka, gula, garam, pencuci pinggan, syampu, sabun basuh, minyak masak, limau, ubat gigi, tomato, serbuk penaik dan air minum. Okey, jadi semua bahan tu dah ada di atas meja masing-masing. Jadi yang perlu awak tekankan di sini ialah langkah-langkah eksperimen yang perlu kita lakukan. Okey, cikgu paparkan pada skrin. Jadi untuk membaca langkah-langkah tersebut, okey, yang pertama silakan Aiman. Sediakan bahan yang hendak diuji. Letakkan bahan yang hendak diuji ke dalam piring petri. Okey, yang kedua Azlin. Masukkan kertas litmus biru dan kertas litmus merah ke dalam bahan yang diuji. Okey, yang ketiga, Durani. Buat pemerhatian ke atas perubahan warna kertas litmus. Okey, bagus. Dan yang akhir sekali, Davina.
catatkan pemerhatian di dalam jadual yang disediakan. Terima kasih. Jadi, kamu telah faham tentang langkah-langkah eksperimen tersebut? Faham. Okey, bagus. Okey, dah sedia untuk meneruskan aktiviti? Sudah. Okey, bagus. Tadi kita dah bincang keputusan eksperimen. Okey, jadi saya harap semua dah dapat keputusan yang betul. Jadi sekarang cikgu nak kamu fokus kepada soalan okey yang diberikan di situ. Baik, ada 5 soalan di situ yang diberikan. Okey, soalan pertama, okey. Apakah bahan yang menukarkan warna kertas litmus biru ke merah? Cuka, limau dan tomato sahaja. Okey, jawapan yang sepatutnya ialah apa dia? Cuka, limau dan tomato. Jadi, yang Azwar tadi dia masukkan apa? Ubat gigi. Ubat gigi sepatutnya bahan beralkali. Okey, boleh faham Azwar? Baik, okey, terima kasih. Okey, duduk. Okey, seterusnya soalan yang kedua. Iaitu, apakah bahan yang menukarkan kertas litmus merah ke biru? Shampu, ubat gigi, serbuk penaik, pencuci pinggan. Okey, bagus. Okey, duduk. Okey, soalan yang seterusnya. Soalan nombor berapa? Yang ketiga. Okey, apakah bahan yang tidak menukarkan warna kedua-dua kertas litmus? Larutan gula, larutan garam, air mineral dan minyak. Okey, betul jawapan Zahin? Betul. Betul, bagus. Terima kasih Zahin. Okey, yang keempat. Apakah definisi secara operasi bahan berasid, beralkali dan neutral? Okey, Liana. Bahan berasid boleh menukarkan kertas litmus biru ke merah. Bahan beralkali boleh menukarkan kertas limas merah ke biru dan bahan neutral tidak menukarkan warna kertas limas biru dan merah. Okey, betul ke tidak? Betul. Betul, bagus. Okey, jadi definisi secara operasi ni ialah maksudnya kesimpulan di mana kita dah belajar ini iaitu bahan berasid akan menukarkan kertas limas biru ke merah. Kemudian bahan beralkali akan menukarkan kertas litmus merah ke biru dan bahan neutral apa? Tidak menukarkan warna kertas litmus iaitu kertas litmus biru dan merah. Okey, dapat semua? Dapat. Okey, soalan yang nombor 5 yang akhir sekali. Okey. Apakah cara yang boleh kamu gunakan untuk menguji sifat kimia bahan? Jika kamu kehabisan kertas litmus, tak ada dah kertas litmus, nak guna apa agaknya? Kita boleh menggunakan didihan bunga raya untuk menguji sifat kimia bahan jika kehabisan kertas litmus. Ya, betul. Kita boleh menggunakan didihan bunga raya. Okey, kita ambil apa? Bunga raya, kemudian kita didihkan. Okey, jadikan dia sebagai larutan. Kemudian kita tapis, kita boleh buat uji. Ya, uji sifat kimia bahan. Okey, terima kasih Hazlin. Jadi, kalau kamu tak payah risau, nanti kalau di rumah tak ada kertas litmus, jadi kamu boleh buat bahan uji sendiri untuk menentukan sifat kimia bahan. Okey, kau ada selain daripada bunga raya apa lagi? Kubis ungu. Ya, kubis yang berwarna ungu juga boleh kita gunakan sebagai penguji untuk menguji sifat kimia bahan. Sebenarnya bukan bunga raya sahaja yang kita boleh gunakan, tetapi mungkin jenis bunga-bunga lain pun boleh kita gunakan sebagai bahan penguji. Jadi mungkin kamu boleh explore dalam internet ke dan sebagainya. Ya? Okey. Jadi untuk hari ini sahaja untuk
kita punya PMP hari ini. Okey, jadi kesimpulannya apa dia hari ini? Kita belajar tentang apa? Bahan berasid menukarkan kertas litmus biru ke merah. Bahan beralkali menukarkan kertas litmus merah ke biru. Dan bahan neutral tidak menukarkan kedua-dua kertas litmus merah atau biru. Okey, bagus. Jadi itu saja untuk hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.